Member saya datang. Datuk Jamal Abdillah. Ah, mai makan. Bagi kan. Ah. Okey, Andrew. Tolong mengisi. Best. Datuk pakai cermin mata ni. Member saya datang. Datuk Jamal Abdillah. Ah, mai makan. Bagi kan. Ah. Okey, Andrew. Tolong mengisi. Best. Datuk pakai cermin mata ni. Member saya datang. Datuk Jamal Abdillah. Ah, mai makan. Bagi kan. Makan dengan Jamal. Makan mie rebus.